antara hak-hak suami ke atas isteri, iaitu dia tidak boleh membenarkan orang yang tiada disukai sang suami datang ke rumahnya. Dia pula tidak boleh keluar dari rumah melainkan dengan izin suaminya. Tidak boleh berpuasa tawatuk sunat melainkan dengan izin dia juga. Hendaklah sang isteri menjaga dirinya dan harta suaminya, melayan suami dengan baik dan memelihara anak-anaknya dengan baik, berkelakuan baik dengan menjaga kata-katanya sehingga sang suami tiada mendengar daripadanya kecuali yang baik-baik sahaja, tiada melihat daripadanya kecuali yang enak dipandang, tiada mencium daripadanya kecuali yang harum dan wangi. Hendaklah sang isteri itu sentiasa dalam keadaan bersedia menurut kehendak suaminya pada bila-bila masa dia berhajat kepadanya. Tidak boleh menahdi suaminya kecuali dengan uzur syarak seperti haid atau sakit atau yang seumpamanya. Hendaklah sang isteri bersifat lemah lembut, belas kasihan dan sayang terhadap kaum kerabat suaminya dan semua orang yang ada berhubungan dengannya. Dan hak-hak suami yang bertanggung atas isterinya memang Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita telah sampai ini kepada bahagian yang mana Al-Imam Al-Haddad sedang membicarakan tentang hak-hak seorang isteri. Yang setelah dia mendatangkan hadis Nabi SAW berkenaan dengan kepentingan bagi suami dan isteri untuk melaksanakan tanggungjawab mereka masing-masing, maka beliau memberikan beberapa misal tanggungjawab ini isteri terhadap suami. Daripadanya beliau mengatakan daripada hak suami ke atasnya, dia tidak melakukan sesuatu ataupun mengizinkan sesiapa masuk ke dalam rumahnya yang mana perkara ini tidak disukai oleh suaminya. Maka beliau mengatakan alla ta'dana fi baitihi liman yakrahu. Yani maksudnya kalau sekiranya suami tidak menyukai ada seseorang yang masuk ke dalam rumahnya, maka tidak dibolehkan bagi si isteri untuk mengizinkan orang tersebut masuk ke dalam rumahnya. Jadi ini adalah perkara yang pertama. Yang ini maksudnya di sini adalah seorang isteri mesti ada amanah. Seorang isteri mesti ada amanah untuk menjaga harta yakni suami dan untuk menjaga maslahat rumah yakni suami, dan tidak mengizinkan mereka-mereka yang tidak disukai oleh suami masuk ke dalam rumahnya. Dan begitu juga beliau mengatakan wa alla takhruja minal baiti illa biiznih. Daripada hak yakni suami yakni ke atas isteri adalah diwajibkan bagi seorang isteri untuk meminta izin kepada suami apabila dia hendak keluar daripada rumahnya. Maka ini juga perlu keizinan. Ada perkara yang mana seorang isteri melakukan tiap-tiap hari, maka kalau dia mendapatkan izin mutlak, maka tak perlu untuk dia mendapatkan izin pada tiap-tiap masa dia nak keluar. Yani misalan, kalau seorang isteri misalan dia bekerja dan suami mengizinkan dia keluar bekerja, maka tiap-tiap pagi dia keluar daripada rumahnya. Adakah maksudnya pada tiap-tiap pagi dia nak kena minta izin daripada suaminya? Di sini kita mengatakan tak perlu, sebab perkara ini sudah diketahui. Suaminya mengetahui yang isterinya akan keluar pada sekian-sekian waktu untuk pekerjaannya, maka tidak ada masalah kalau sekiranya dia keluar tanpa izin daripada suami, disebabkan dia telah mendapatkan keizinan yang mutlak. Begitu juga berkenaan dengan pergi ke pasar sebagai misal. Begitu juga untuk melakukan perkara-perkara yang dilakukan pada tiap-tiap minggu ataupun tiap-tiap bulan. Suami mengetahui pada hari ini isteri aku akan keluar ke tempat ini, ataupun pada minggu ini dia ada sesuatu yang dia akan pergi kepadanya. Maka kalau sekiranya suami yang mengetahui, maka ini tidak ada masalah. Tetapi masalahnya adalah kalau sekiranya seorang isteri keluar daripada rumah ini tanpa izin daripada suami, dan suami tidak mengetahui di mana isterinya keluar dan bila dia akan balik, maka ini adalah perkara yang diharamkan ke atas isteri. Walaupun hari ini mungkin ramai wanita menganggap ini adalah benda yang pelik, dan perkara ini
dianggap ini oleh setengah orang yakni sebagai sesuatu yakni yang mengambil kebebasan yakni mereka. Tetapi yakni Islam ini meletakkan hukum ahkam ini untuk yakni maslahat yakni kekeluargaan. Maka inilah ujian yakni daripada Allah Subhanahu wa taala dan kebaikannya wujud di dalam yakni rumah kalau ia dilaksanakan. Ia menyebabkan ia menghindarkan masalah-masalah yang berlaku ataupun kesalahfahaman yang berlaku yakni di antara yakni suami dan isteri. Dan juga ia memudahkan ini bagi suami untuk melakukan tarbiyah kepada isteri. Suami yakni akan memberikan nasihat kalau sekiranya isterinya melakukan ini ataupun melakukan itu, maka suaminya mengetahui. Maka suaminya memberikan nasihat. Kalau sekiranya pergi ke tempat ini, pastikan yakni melakukan perkara ini ataupun tempat ini ada bahaya dan sebagainya. Dan kalau sekiranya apa-apa berlaku kepada isteri, sekurang-kurangnya suami mengetahui di mana yang isteri ini berada dan sebagainya. Maka Islam ini meletakkan hukum ahkam ini untuk mengelakkan masalah yang boleh yakni menimbul dan juga keselamatan bagi isteri apabila dia keluar daripada rumahnya. Selepas itu beliau mengatakan wa alla tasuma tatawuan illa biiznih. Ini kita ada hadis yang berkenaan perkara ini. Kalau tak salah saya kita dah baca hadis ini. Daripada hak yakni seorang suami ke atas isterinya adalah kalau sekiranya isterinya nak melakukan puasa sunat, maka diwajibkan ke atasnya untuk mengambil izin yakni daripada suaminya. Sebab yakni mungkin dari suaminya ada hajat yang dia mahu yakni ke atas yakni isterinya. Tapi ini adalah berkenaan dengan puasa sunat, manakala puasa wajib tidak yakni diwajibkan dia melakukan sedemikian. Bahkan kita mengatakan diwajibkan yakni dia melakukan puasa seperti puasa yakni bulan Ramadan. Wa an tahfadhahu fi nafsiha wa fi malihi. Dan begitu juga daripada tanggungjawab yakni seorang isteri adalah yakni untuk menjaga kehormatan yakni seorang suami dengan dia menjaga kehormatannya. Jadi diwajibkan yakni bagi seorang isteri tidak melakukan perkara-perkara yang dapat mendatangkan kemaluan, yang mendatangkan yakni benda-benda yakni yang akan menyebabkan mencemarnya maruah yakni seorang suami ataupun maruah yakni keluarga. Maka diwajibkan bagi seorang isteri untuk menjaga kehormatannya, untuk menjaga dirinya, dan begitu juga ada sifat amanah yang mana dia menjaga harta yakni suaminya dan juga maslahat bagi keluarganya. Wa an tuhsinan nadhara fi ala auladihi wa khadamihi. Dan untuk melakukan yakni kebaikan dan penjagaan yang baik ke atas anak-anaknya dan juga khadamnya. Dan ini adalah perkara yang sangat ditekankan daripada tanggungjawab ini seorang isteri yang besar adalah tarbiyah anak-anak. Kita seperti mana kita dengar para ulama kita sentiasa mengatakan zaman yang kita tinggal hari ini, daripada kekurangan ataupun masalah yang dihadapi oleh masyarakat yang Muslim adalah kekurangan dari tarbiyah yang wujud di dalam rumah. Dan seorang isteri adalah seorang yang sangat penting sekali untuk mendirikan tarbiyah kepada anak-anak. Itu sebab Nabi SAW apabila ditanya tentang siapakah isteri yang paling afdal untuk kita kahwin, maka Nabi SAW mengatakan hendaklah kamu pilih bizatid din. Maka hendaklah kamu pilih wanita yang ada agama. Taribat yadak, maka Allah akan memberikan keselamatan kepada kamu. Sebab wanita yang ada agama, yang ada iman dan ketakwaan, maka dia mengetahui hukum ahkam dan dia melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan dia menganggapnya sebagai ibadah. Maka dia mempunyai sifat amanah, maka dia akan menjaga dirinya, dia akan menjaga suaminya, dia akan menjaga maruahnya, dan dia juga akan melakukan tarbiyah. Dia akan memastikan anak-anak juga kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa an tahfadha mawdi'a sam'ihi wa basarihi wa anfihi minha. Dan juga seorang isteri menjaga penglihatan seorang suami dan penghiduan dan juga penglihatan. Apa maksudnya? Maksudnya dia cuba sedaya upaya untuk tidak melakukan perkara-perkara yang mendatangkan kemurkaan kepada suaminya, sama ada dalam segi penglihatan. Dia mengetahui suami dia tidak suka
dia melakukan yang ini sesuatu, maka dia elakkan. Ataupun kata-kata, dia mengetahui suaminya tidak akan suka kalau sekiranya dia berkata tentang sesuatu perkara, maka dia mengelakkannya. Begitu juga dengan penghiduan. Maka dia mengetahui yakni bau ini adalah bau ini yang tidak disukai yakni oleh suami, maka dia mengelakkan. Jadi dia menjaga, ini yang dimaksudkan dengan dia menjaga penglihatan, dia menjaga kedengaran, dan dia juga ini menjaga penghiduan yakni seorang suami. Ini semua adalah daripada perkara yang disebutkan ini di sini, supaya yakni dia mendapatkan keredaan yakni suaminya. Maka beliau mengatakan fala yasma'u minha illa khairan. Ini adalah misal. Dia mengatakan tidaklah seorang suami dengar daripadanya melainkan perkara yang baik. Yani ini adalah usaha atas usaha yakni isteri. Yani dia melakukan perkara-perkara yang mana dia mendatangkan kegembiraan yakni kepada suami. Dia mengatakan perkara-perkara yang akan dapat menggembirakan yakni seorang suami. Begitu juga beliau mengatakan wala yubsiru illa hasanan. Dan apa yang dilihat ini oleh suami apabila suami yang pulang daripada rumahnya, melainkan perkara itu adalah perkara yang baik. Wala yashummu illa tiban. Dan suami sentiasa yakni bau yakni dengan bauan-bauan yang wangi. Jadi cuba kita bayangkan, ini adalah hukum mahkam yang diterapkan yakni oleh Islam ke atas ini seorang isteri. Jadi ini adalah perkara yakni yang penting bagi tiap-tiap wanita yang hendak berkahwin untuk memahaminya. Bahawasanya ini adalah daripada tanggungjawabnya, dan ini adalah daripada perkara yang mendatangkan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala, dan inilah ibadah apabila dia melakukan perkara-perkara ini terhadap suaminya. Kalau seorang isteri dapat melakukan perkara ini, maka ini akan mendatangkan kebahagiaan dalam rumah tangga. Sebab biasanya lelaki apabila yang ini wanita melakukan perkara-perkara yang baik, seorang isteri kalau melakukan perkara yang baik ini kepada suami seperti ini, maka walaupun kita lihat yang ini lelaki ini mungkin yang ini dia kurang yang ini agamanya, akan tetapi kebiasaan yang ini manusia, apabila sesuatu kebaikan dilakukan kepadanya, maka dia juga akan membalaskan dengan kebaikan. Jadi apabila seorang isteri misalnya layan yang ini suami dia dengan baik, maka ini adalah perkara yang akan menyebabkan suaminya juga akan melayaninya dengan baik. Maka ini dapat selesaikan banyak yang ini masalah yang ini rumah tangga. Hari ini kita hidup dalam masyarakat, suami yang ini menuntut haknya, isteri yang ini menuntut ini haknya. Banyak yang ini isteri tidak melaksanakan hak-hak mereka terhadap suami, dan juga banyak suami juga tidak melakukan hak-hak mereka ini terhadap ini isteri mereka. Maka dari sini kita lihat banyak yang ini masalah yang ini boleh yang ini menimbul, yang akan menyebabkan masalah yang ini yang lebih besar. Tetapi kalau sekiranya kita dapat mengamalkan perkara ini, maka kita akan lihat ini betapa bahagianya kehidupan yang ini di antara suami dengan isteri. Selepas itu penulis ini mengatakan wa antakuna musta'iddatan li an yastamti'a biha fi ayyi waqtin arad. Yani seorang isteri sentiasa dalam kesediaan, yakni maksudnya sentiasa dalam keadaan yang mana kalau suaminya nak bermesra dengannya, maka dia sudah yakni bersedia. Yani maksudnya dia ini perkara dia berkait-mengait ini dengan apa yang disebutkan oleh penulis sebelum ini, yakni suaminya tidak melihat perkara yang apa kita mengatakan yang buruk baginya. Suami tidak mendengar apa-apa yang buruk daripada isterinya, tidak bau yang busuk daripada isterinya, dan isterinya sentiasa dalam keadaan yakni bersedia yakni untuk melayani dan bermesra ini dengan suami. Maka ini adalah perkara yang ditekankan di dalam yakni agama. Kita kalau lihat ini kisah-kisah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabiat yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka adalah begini. yakni mereka melayani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat yakni hadis Aisyah radhiyallahu anha, begitu juga isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang lain. Maka kita lihat yakni bagaimana mereka berhadapan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini di rumah, bagaimana mereka menjaga yakni diri mereka dan adab mereka. Begitu juga dengan sahabiat, yakni isteri-isteri para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita perlu ini menghidupkan ini dalam rumah-rumah kita, dan perlu kita ajarkan kepada isteri kita akan kepentingan ini. Sebab kalau tak, ini isteri kita juga tidak faham. Wanita-wanita ini juga tidak akan memahami kalau mereka tidak mempelajari, kalau mereka tidak mengetahui perkara ini. Kalau mereka tidak mempelajari ini apa-apa daripada perkara ini, mereka akan belajar yang ini mungkin ini daripada fahaman barat, daripada ini golongan-golongan ini feminist movement ini semua.
Feminist movement yang hari ini mengatakan tidak ada yang ini ketaatan yang ini kepada suami, maka isteri boleh melakukan apa yang dia mahu, suami melakukan apa yang dia mahu. Isteri boleh keluar rumah yang ni bila masa yang ni jenak, tak perlu yang ni isteri yang ni taat yang ni kepada suami wala suami dan sebagainya. Jadi kita lihat banyak ini masalah yang ni timbul. Apabila yang ni isteri yang ni keras kepala, yang ni suami yang ni keras kepala, maka semua yang ni ikut yang ni hawa nafsu mereka, maka ini mendatangkan musibah. Sebab manusia apabila ikut yang ni kepada hawa nafsu dan pemikiran mereka, maka ia mendatangkan kepada musibah. Sebab nafsu manusia seperti mana kita memahami, dia la ammaratun bisu. Ini yang Allah mengatakan, inna nafsa la ammaratun bisu. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada musibah ini. La tamna'hu nafsaha illa bi'uzrin syar'iyyin min haidin aw maradin aw nahwi dhalik. Penulis mengatakan kalau sekiranya wanita ada haid ataupun sakit, itu tidak ada masalah kalau sekiranya suaminya nak mendatanginya, akan tetapi dia dalam keadaan sakit, maka itulah keuzuran ini baginya. Wa antakuna syafiqatan rafiqatan muta'attifatan ala aqaribihi wal muttasilin bihi. Dan begitu juga daripada kewajipan seorang suami adalah menjaga silaturahim suaminya. Yakni maksudnya ahli keluarga suami, dia berbaik dengan ahli keluarga suami, berbaik ini dengan mertuanya, berbaik ini dengan mereka-mereka yang dekat ini dengan suaminya, dan menjaga silaturahim suaminya. Wallahu a'lam bissawab. Jadi insya-Allah selepas ini kita akan membicarakan tentang hak yakni suami ke atas isteri. Yang sebelum ini Al-Imam Al-Haddad sebut tentang hak yakni isteri ke atas suami. Minggu depan ini insya-Allah kita akan membicarakan hak suami ke atas isterinya insya-Allah taala.